Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi hari ini kita akan sambung perbincangan tutorial 9 reaction, rate of reaction. Okey. So kita akan rujuk kepada soalan yang pertama. Okey, soalan pertama, define reaction rate. Define reaction rate. Kalau kita lihat reaction rate, so reaction rate ni merujuk kepada rate of reaction refer to the change of concentration of reactant or product per change of time. Change of concentration of reactant or concentration of product per change of time. And then unit untuk rate adalah molar per masa. Either molar per second, ataupun molar per minute, ataupun molar per hour, molar per weeks. Molar per masa. Baik, soalan yang kedua, write the differential rate equation for the following reaction. Rate differential equation, merujuk pada soalan yang pertama. Jadi cara menulis rate differential equation adalah rate. Ingat kena tulis tajuk dia. Tajuk ni adalah kadar ataupun rate. Sama juga dengan negative change of concentration of iodide per change of time. Sama dengan change of concentration OCl minus per change of time. Make sure ingat ada minus kat situ sebab dia adalah reactant. Sama juga dengan untuk produk kita akan letak tanda positif, change of concentration of Cl minus per change of time. Sama juga dengan positif, change of concentration OI minus per change of time. Right, so itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua, make sure sebelum kita menulis differential equation, pastikan persamaan telah diseimbangkan. Telah diseimbangkan. So make sure the chemical equation are balanced. Tapi untuk soalan ni semuanya telah diseimbangkan. Right, so untuk soalan kedua, rate equal to the minus 1/3. Change of concentration oxygen per change of time equal to the positive 1/2 change of concentration of O3 per change of time. Dan soalan yang ketiga, soalan ini sama juga, telah diseimbangkan. Jadi penulisan differential rate equation adalah rate negative 1/4 change of concentration of NH3 per change of time. Sama juga dengan negative 1/5 change of concentration of oxygen per change of time. Sama juga positif sebab dia merujuk kepada produk, 1/4 change of concentration of nitrogen monoxide per change of time. Sama juga dengan positif 1/6 change of concentration of H2O per change of time. So itu adalah cara penulisan differential rate equation. Jadi make sure untuk reactant, pastikan kita meletak ataupun menulis tanda negatif dekat situ. Tanda negatif. So itu merujuk kepada reactant. Dan untuk produk, make sure kita tuliskan tanda positif. So itu menunjukkan bahawa reactant dia berkurang, untuk produk dia akan bertambah. Baik. So itu soalan yang pertama. So kita tengok soalan yang kedua. Soalan yang kedua. So consider direction. Suppose that at particular moment during the reaction, molecule of hydrogen is reacting at the rate. Okey, untuk soalan ni kalau diberi, kalau kita baca balik, so diberi adalah
rate untuk so rate untuk hidrogen adalah 0.074. Soalan dia determine ataupun calculate the rate of formation of ammonia. Baik. So kita tuliskan apa maklumat ataupun data yang kita ada. So yang kita ada adalah rate untuk reaction of hydrogen. Jadi yang kita ada adalah rate untuk reaction untuk hydrogen. Jadi maksud dia bersamaan dengan 0.074 molar per second. Soalan pertama ataupun soalan yang A diminta untuk kita mencari rate of formation of ammonia. Maksud dia kita diminta untuk mencari rate of formation of ammonia. So ini adalah soalan yang diminta. Baik. Jadi apa yang perlu kita buat? Jadi bila kita nak mencari kadar tindak balas, so step yang kita kena lakukan adalah dengan menuliskan differential rate equation. Kita kena tuliskan differential rate equation. Jadi differential rate equation merujuk kepada reaction ini adalah rate sama juga dengan negative change of concentration of nitrogen per change of time sama juga dengan negative 1/3 change of concentration of hydrogen per change of time sama juga dengan positive 1/2 change of concentration of ammonia per change of time. Baik, kita hendak mencari kadar tindak balas untuk amonia. Yang diberi dalam tindak balas ataupun dalam soalan adalah kadar reaction untuk hidrogen. Jadi apa yang perlu kita lakukan? So kita kena relate ataupun hubungkan di antara kadar tindak balas hidrogen dan juga kadar tindak balas untuk amonia. Jadi kita tuliskan balik. So daripada differential rate equation, jadi kita boleh tuliskan balik di sini. So 1/3 change of concentration of hydrogen per change of time sama juga dengan 1/2 change of concentration of ammonia per change of time. Jadi sini kita selesaikan sebab kita nak dapatkan kadar tindak balas untuk amonia sahaja. Maksud dia 1/2 kena transfer ke sebelah. So kita akan dapat change of concentration of ammonia per change of time sama juga dengan 2/3 darab dengan change of concentration untuk hydrogen. Jadi kita gantikan nilai change of kadar tindak balas untuk hidrogen adalah 0.074. 0.074. Jadi maksud dia 2/3 darab 0.074. Jadi kita tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan dia adalah 0.0493. Dan make sure kena ingat untuk kadar tindak balas kena tulis unit. Unit dia adalah molar per second. Baik, itu adalah untuk soalan yang pertama. Kalau kita rujuk balik soalan, soalan yang kedua adalah dia nak kita cari kadar tindak balas untuk nitrogen. Kadar tindak balas untuk nitrogen. Yang B adalah kadar tindak balas untuk nitrogen. Jadi apa kaedah yang perlu kita lakukan? So kaedah dia adalah tetap sama. So kita akan
relate atau hubungkan reaction daripada differential rate equation. So rate of reaction of nitrogen with rate of reaction of hydrogen. Okey. Macam mana kalau kita nak hubungkan dengan amonia? Okey, jawapan dia boleh, sebab kita sudah dapat nilai ataupun kita dah tahu kadar tindak balas untuk amonia, pun boleh juga. Baik, jadi kita tuliskan balik. So daripada hubungan itu, okay, make sure ingat untuk pengiraan kadar, so tanda negatif tidak perlu kita tuliskan. Okay, ingat kadar tindak balas tidak ada bernilai negatif. So itu hanya sign ataupun tanda menunjukkan bahawa dia berkurang ataupun dia bertambah. So bila kita hubungkan kadar tindak balas nitrogen dengan hidrogen, kita akan dapat seperti ini. Jadi kita just masukkan value. Okay, insert data. 1/3 darab rate of reaction untuk hydrogen adalah 0.074. So, kita tekan calculator. Jadi kita akan dapat jawapan dia 0.0247 molar per second. Okay, so itu adalah soalan yang kedua. So kita pergi terus kepada soalan yang ketiga. Okay, soalan yang ketiga, kalau kita lihat di sini, right, ini adalah soalan yang ketiga. Okay, the reaction of nitric acid with hydrogen at 1280 degrees C is, okay, as following. Okay, and then the following data was given, and then based on the data, write the differential rate equation. So ini soalan seperti tadi, jadi kita tuliskan balik. Okay, untuk A, differential rate equation dia adalah rate sama juga dengan negative 1/2 change of concentration of nitrogen monoxide, okay, per change of time, sama juga dengan negative 1/2 change of concentration of hydrogen per change of time, sama juga dengan positive change of concentration of nitrogen per change of time, sama juga dengan positif 1/2 change of concentration of H2O per change of time. Okay, itu untuk soalan pertama. Soalan yang kedua, soalan B, determine the rate law. Okay, so untuk mencari rate law, jadi kita akan tuliskan rate law. Okay, rate law merujuk kepada rate sama juga dengan K, concentration of reactant. Reactant yang kita adalah nitrogen monoxide kuasa X darab dengan concentration hydrogen kuasa Y. So kena ingat, rate law hanya merujuk kepada concentration of reactant sahaja. Okay, so tidak melibatkan concentration of product dan tidak melibatkan persamaan seimbang. Baik, jadi kita sekarang kena menentukan nilai X dan nilai Y. So, kena cari value X. Cara kita nak menentukan nilai X, sebab X itu adalah tertib tindak balas ataupun order of reaction, kita kena compare dua eksperimen, okay, yang sama bagi concentration of hydrogen. Okay, jadi maksud dia yang sama adalah eksperimen 2 dan eksperimen 1 dan eksperimen 2. That means we have to compare eksperimen 1 and eksperimen 2. So kita tuliskan balik daripada rate law. Jadi untuk eksperimen 1, okay, rate dia adalah, kalau kita rujuk daripada jadual, dia adalah 1.25 darab 10 kuasa negatif 5, sama juga dengan K, concentration nitrogen monoxide
5.00 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa X. So darab dengan 2.00 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa Y. Okay, so itu untuk eksperimen 1. Divide. Okay, kita teruskan pula untuk eksperimen 2. Jadi rate untuk eksperimen 2 5.00 eksponen negatif 5. K, concentration untuk nitrogen monoxide 10 darab 10 kuasa negatif 3 darab dengan concentration untuk eksperimen untuk hidrogen, okay, 2 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa Y. Jadi sekarang ni kita boleh selesaikan Y sebab value dia sama kan. Jadi kita tekan kalkulator kita. So kita akan dapat sebelah sini adalah 0.25. Jadi sebelah kanan adalah 0.5 kuasa X. So macam mana kita nak tentukan value X? Jadi kita kena logkan kedua-dua bahagian. So logkan sebelah kanan dan juga log juga sebelah kiri. So log 0.25 log 0.5. So daripada sini barulah kita boleh selesaikan atau kita dapatkan value X. X kita akan bawa ke depan. So ini akan selesaikan secara matematik lah. Jadi X sama juga dengan log 0.25 divide log 0.5. Okay. So kita tekan kalkulator. Jadi kita akan dapat value X sama juga dengan 2. Right. Jadi step yang sama untuk kita perlu buat bagi kita dapatkan value Y. Value Y pun sama juga. Untuk nak tentukan value Y, so kita rujuk balik kepada jadual yang diberi tadi. So kita akan bandingkan ataupun kita akan compare concentration nitrogen monoxide yang sama. So kita akan compare eksperimen 2 dan eksperimen 3. Okay, so kita akan compare eksperimen 2 dan eksperimen 3. Right. So kita selesaikan juga. So eksperimen 2 per eksperimen 3. Okay. So yang ini kita boleh terbalik. Maksudnya kalau kita nak compare eksperimen 3 per eksperimen 2 pun boleh, tidak ada masalah. Sepatutnya akan dapat value yang sama. Jadi untuk eksperimen 2 kadar tindak balas adalah 5.00 kuasa negatif 5 sama juga dengan K. Concentration 10 darab negatif 3 kuasa X. 2.0 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa Y. Divide to eksperimen 3. Jadi rate dia adalah 10.0 darab 10 kuasa negatif 5. Okay, concentration untuk nitrogen monoxide 10 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa X darab dengan 4.0 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa Y. So kita boleh selesaikan ini sebab value dia sama. Jadi kita akan tekan kalkulator. So kita akan dapat sebelah kiri ini adalah 0.5. Sebelah kanan adalah juga 0.5 kuasa Y. So step yang sama, kita logkan kedua-dua bahagian sebab kita nak selesaikan value Y. Jadi Y kita boleh bawa ke depan. Finally Y kita akan dapat sama juga dengan 1. Okay. Jadi rate law kita tuliskan balik. So daripada rate law yang general kita dapat tadi, K concentration untuk nitrogen monoxide. Okay, tadi kita letak X dan juga hydrogen letak Y kan. Jadi kita akan gantikan sahaja value X dan value Y. Jadi maksudnya ini kuasa 2, ini kuasa 1. So itu adalah jawapan yang kita akan dapat.
Baik, so itu adalah soalan yang kedua. Okey. Alright, so kita tengok balik. Okey, kita rujuk pula kepada soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga pula. Soalan yang keempat. So, soalan yang keempat ini mirip dengan soalan yang ketiga. Okey. Jadi, saya cuma akan berikan final answer je lah. Okey, nombor 4A. Okey. So, kaedah dia sama juga apabila kita nak cari order of reaction to respect to each reactant. So, kita akan tuliskan juga rate law. Jadi, rate law dia adalah yang secara umum dia. Okey, CH3, CH, CL, CH3 kuasa X darab dengan concentration NaO kuasa Y. And then kita cari value X, sebab X tu merujuk kepada order of reaction to CH3, CH, CL, CH3. Jadi, kita buat kaedah seperti tadi. Okey. Untuk value X, kita akan compare eksperimen 1 dan eksperimen 3. Okey. Value X, kita akan compare eksperimen 1 dan eksperimen 3. Right. Jadi, guna kaedah yang sama. Okey. So, eksperimen 1 dan eksperimen 3. So, finally kita akan dapat value X adalah sama dengan 1. So, itu menunjukkan bahawa order of reaction. Okay, saya cuma beri final answer je lah. Boleh kira lah. So, order of reaction. Okay, to respect of CH3, CH, CL, CH3 adalah 1 ataupun first order. Okey, begitulah juga untuk value Y. Okey, value Y kita akan comparekan eksperimen 1 dan eksperimen 2. Okey, dan kita selesaikan sama kaedah seperti tadi. Y kita akan dapat sama juga dengan 1. So, kita boleh buat kesimpulan. Order of reaction to respect of NaO adalah 1. Okey? Baik. Itu soalan yang nombor 4A. Nombor 4B, write the rate equation. Okey, rate equation. Okey, nombor 4B. Jadi kita just tuliskan balik rate law yang telah kita tuliskan tadi. Rate law yang kita tuliskan tadi yang mana? Okey, yang ni. Jadi kita tuliskan balik, cuma kita gantikan sahaja. Okey. Jadi rate sama juga dengan K concentration of CH3, CH, CL, CH3 kuasa, okey, X tadi kuasa 1 kan. Jadi kita gantilah X dengan 1 dan NaO kuasa 1 juga. So ini adalah dia punya rate law. Okey, so itu sahaja untuk perbincangan tutorial. Okey, perbincangan tutorial. Alright.